Eh, apa masalah motor ni? Weh, Bim, kau asal tu? Motor ni ha, buat karena. Weh, kalau macam ni, biar aku hantar motor kau pergi servis lah. Weh, kau serius lah? Tak pun, aku belikan kau kereta baru. Weh, terima kasih tu, tak pernah jumpa manusia baik macam kau. Dan aku nak punya duit sikit lah. Berapa kau nak? Yang 300 je dah. Aku nak beli spender je dah. Kalau macam tu, aku sponsor kau, aku bagi kau RM2,000. Wak. Ya. Apa ni, kenapa sedih ni? Kenapa? Tak adalah. Esok saya nak keluar dengan 4 orang, tapi tak ada duit lah pula. Tak apa. Esok saya sponsor awak dengan 4 orang tu. Candlelight dinner saya sponsor. What are you talking about? Seriously? Wait, thank you so much, wait.